1. 1. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3, 4. 6, 5. 6, 5. 6, 5, 3, 4. 1. 1. 1, 1, 2. Juist. 1. 1. 1, 2. 6, 5. 6, 5, 11, 10. 1. 1, 2. 1, 2. 1, 1. 1, 1. 1, 1, 3, 4. 6, 5, 6, 5. Sneller, 6, 5, 6, 5. Juist. 6, 5, 6, 5. 8, 7. 8, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kom aan, hup. Alles. Juist. 1. 1. 1, 2. Wie zegt dat wij geen pets kunnen doen? 1. 1, 2. Yes, rustig.